ngah tengah cina besolo lo, sah sah di bari cah tak, bari cule kacil. Oh mama, bari, siapa di bari tu, luzo luang kuda, biasa ke bahasa, eh, bahasa lu, luang lu mama jangan tu, kau mana ni jadi bah, oh mai, kado ni bala, bari. สนาหรือเปล่าก็เป็นมาเลยไปเที่ยวมาฮ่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 าฮ
Mandalay nai, Mandalay ah. Dah tahu ke cie Yesus dia, pasti Yesus mana? Ha, dah dah mai dia lupa. Tetapi lo di mekiro dia cie macam apa dia? Nak apa ni? Jazuo be, kini lo. Ha, Yuzo tak kau tapi ya, benda ini lu jang, lu mai tu ibu ka, kini lo dah, ngaruh mana? Ha, dia tu mai dia apa, bai mana? Ada, ada macam dia tu ni, lo, kau yu bang dia tu ah, ha dia pi tu ha. Apa tu ayah Yusuf mana? Kau ya, loga ia bahari pihak orang le, pihak mati hari ni. Sibu lama api bah, mabai sibu, enak uzi ye cek pihak Yunus pih, cina lagi macam mana? Tuh di le, tuh di le, ngah lulu ikhlas lelu, ni macam dilu dilu dek bau mah. Ha, ngah siang kau ni mah kau mau ni ada tu. Siang kau mungkin masih kau masih ada kalau hendu ini ya. Siapa yang ada pihak lo yang bermasalah? Orang yang ada pihak lo pihak yang kau sahaja tu ada kau tu ada terus lo terus ya. Ini mana siapa? Siapa masih mana lo cina itu lo ni orang? Tiada ada tu dia jalan. Oh, kau dek tiada ini buat dek belok sahaja. Masih ada tu dia jalan ni, yang bermasalah. Tahu ni dek, mana ni dek mah? Cina itu belok sahaja. Loga iya, mana ada bau gua, mana ada bau. Kasih jangan dia duduk aja dah. Kali sila jalan, nama ibu apa dia? Masih jangan dia duduk aja dah. Pula awak, mana ni salah ya lah? Loga iya, mana ada, mana ada. Eh abe, lo lo bi kali, loga iya sudah abe. Hah? Hah? Tui je dah isyak tui di sana aja. Hah? Kau nak kasih ya? Hah? Ti cuci lah. 踢出来，踢在腰没，好些没路踢在腰。我下一点，我下，我把工人，俺爷的地，朝阳矿业被别人偷拆了，他干嘛搞我？这老毛子，包了么包？老干一，老干。 老干爷，你好，我们家长，啊，对，老干爷，你好，我们好，你好，我们家长啊，就起码包地对，老干爷，我搞目标，我搞，嘿嘿嘿，老干爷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 ，老
ูแลเปียบ่ดูแลกูเปียดากูเปียดาล็อกอ่ะอี